Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, individu yang mempunyai pengaruh politik ataupun, dengan izin sekali lagi, politically exposed person (PEP) merujuk kepada ahli politik, individu yang sedang atau telah diamanahkan dengan fungsi awam utama sesebuah negara, dan juga individu yang sedang atau telah diamanahkan dengan fungsi utama organisasi antarabangsa. Bagi pelanggan yang berisiko tinggi termasuk PEP, institusi-institusi perbankan kita perlu melakukan usaha wajar pelanggan yang dipertingkatkan ataupun dengan izin Enhanced Customer Due Diligence (ECDD). Pelaksanaan ECDD ini bertujuan untuk mendapatkan maklumat dan kefahaman secara menyeluruh tentang pelanggan tersebut dan seterusnya memelihara sektor kewangan negara daripada sebarang risiko aktiviti jenayah kewangan. Langkah-langkah ini adalah sebenarnya bersifat pencegahan dan tidak harus seperti yang kebiasaannya dipandang, tidak harus ditafsirkan sebagai persepsi negatif ke atas PEP. Saya sedar ramai ataupun semua di kalangan kita ini mungkin termasuk dalam kategori PEP. Keperluan melaksanakan ECDD ini diwujudkan berdasarkan piawaian antarabangsa yang dikeluarkan oleh Financial Action Task Force (FATF). FATF adalah sebuah badan antarabangsa yang menetapkan piawaian yang perlu dipatuhi oleh semua bank sama ada dalam ataupun di luar negara. Sebarang keputusan FATF tentang ketidakpatuhan terhadap piawaian yang telah digariskan boleh membawa kesan yang negatif, termasuk penyenaraian hitam negara kita atau negara tersebut. Di Malaysia khususnya, keperluan ini ditetapkan di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 AMLA ataupun Akta 613 serta perundangan subsidiarinya, termasuk Dokumen Dasar Anti-Money Laundering, Counter Financing of Terrorism and Targeted Financial Sanction. Untuk pengetahuan Yang Berhormat Senator dan juga ahli-ahli Dewan Yang Mulia ini, pematuhan Malaysia kepada piawaian antarabangsa tertakluk kepada penilaian bersama oleh ahli-ahli FATF. Negara yang terdedah dengan risiko penarafan yang tidak memuaskan sekiranya institusi kewangan tidak terus melaksanakan polisi atau dasar berkaitan PEP ini. Antara lain, penilaian negatif ke atas negara akan mengakibatkan kesan serius kepada urusan perbankan. Contoh, rakyat Malaysia dan syarikat yang ditubuhkan di Malaysia akan dikenakan tahap penelitian atau pemantauan yang lebih ketat apabila berurusan dengan pihak luar negara, dan ini sudah tentu akan menyukarkan pembukaan akaun serta membuat transaksi kewangan antara sempadan. Walau bagaimanapun, pihak Bank Negara Malaysia BNN akan terus mengadakan perbincangan dengan institusi perbankan dari semasa ke semasa untuk menambah baik proses dalaman dan prosedur berkenaan dengan PEP. Sekian, terima kasih.